Nak tahu tak? Ada satu pekan dekat Johor ni, nama dia pelik sikit. Bukan sebab sejarah hebat, tapi sebab orang salah sebut je. Nama pekan ni Benut, terletak dalam daerah Pontian Johor dan jadi laluan penting antara Batu Pahat dengan Kluang. Sebenarnya, nama asal Benut ialah bunut. Ianya diambil daripada pokok asam bunut yang dulu banyak tumbuh di kawasan tu. Tapi yang paling menarik, nama bunut berubah jadi benut sebab masyarakat Cina masa tu susah nak sebut bunut dengan tepat. Lama-kelamaan, sebutan benut tu melekat dan terus jadi nama rasmi pekan tu sampai ke hari ni. Berhampiran pantai Benut juga ada Pulau Pisang, pulau kecil yang cantik dan ada rumah api. Memang hidden gem yang ramai tak tahu. Bayangkan kalau dulu orang sebut tempat tu Binut atau Bonut. Habis GPS pun pening sekarang ni. Jadi, ada ke orang Benut kat sini? Jangan lupa klik link di bio aku kalau korang nak belajar buat video animasi yang best macam video ni.